Gambar ni. Mana Zaimi tak sampai-sampai lagi ni? Kan? Lalu dia sampai awal lu. Ha? Sampai? Kau sampai? Kau ni first day lagi dah lambat. Mana boleh macam ni? Ni Zaimi. So dia wait. Ni lah, ada cerita ni? Apa dia? Sebab ada post kat masa. Dia kata cerita emergency dari Zainal Universiti dah stand. Serius lah? Ha. So macam ni? Boleh. Attach malam-lama kat sini. Ha, cerita lah kot. Kau masuk buat saya Alexandria University ke? Kenapa? Cik Ru belajar kat sana. Tipu saya ni, cik. Takkan nak tipu lah. Banyak lah pengalaman yang pakcik lalui. Kau buat attachment sini eh? Ya, cerita sama eh, cik. Gitu lah. Tak apa lah. Kalau kau nak tahu pakcik dulu, mari pakcik ceritakan balik. Students, today we will study how to take blood pressure. So have you done this before? Yes. Okay, Rafiq, can you try this procedure? Yeah, sure. It's like I've seen it like 1,000 times, guys. It's so easy. Dan semua, okay. Kau buat apa ni? Nak buat lagu lah, tak awet aku. Awet ni kau? Bukan dia tinggalkan kau ke itu? Aduh, lupa. Saja dia main nak release stress, hobi. Hobi kau apa? Aku baru dengar tadi dekat radio kesihatan mesin ni. Sekarang ni kau tahu, hepatitis B dengan B. Hazar dah banyak lah menular. So, korang ni daripada buang masa baik dengan benda-benda macam ni. Dapat info pun dapat. Terus tak ada lah buang masa. Hebat tak cerita pak cik tadi? Wow. Hebat pak cik, hebat. Saya kagum pak cik. Wah. Tapi kan pak cik? Ha. Saya tengok atas bawah betul pak cik doktor ni. Kata saya je. Nampak pegang kain ni, macam janitor ni. Itu pun ada kisah dia juga. Kisah? Saya ceritakan. Sure. It's like I've seen it like 1,000 times, guys. It's so easy. So, you said that you have seen it 1,000 times, so why can't you perform it? I don't know, it's not the same. So you didn't study well. Shame on you. Get out! Know what? I don't need this. All of you can study with him. I'm going to go with the other professor. See you guys. Sekian, terima kasih. Hey, Ovi, let lu. Kau nak pergi ni? Encik tak pergi. Kenapa? Aku nak pergi makan dekat lah kot. Ayam dia orang terbaik kot. Lagipun, ini encik sebenarnya dah buku lah. Tak payah baca lah, Tank. Macam. So,
So korang ni daripada buang masa baik dengan benda-benda macam ni. Dapat info pun dapat. So tak ada lah buang masa. Betul juga tu. Jomlah kita study. Kau feel meh last study sekali? Aku study jagi ke? Penat lah. Ready photo. 1, 2, 3. Okay, freestyle. 1, 2, 3. Friends, and they're graduating today, except me, because I failed. Is that fair towards me? Son, it's okay. Back then, when I was in your age, when I was in the medical school, I failed at least 6 papers. And look at me now. I'm the head of department. You see, son, life is like boxing. It's not how hard you can hit, but how hard you can get hit and keep moving forward. Do you understand? I understand. But right now, I'm beaten. Life can only get better. Trust me. Are you sure? Absolutely. Thanks. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allah doktor, doktor buat apa dengan kain ni? Ni kita sayang ni. Kita minta maaf lah lambat, ada kerja kat belakang tadi. Tak apa, tak apa. Ha, doktor ada patient. Patient? Bilik E205. E205? Ha, jalan straight lah. Sakit apa? Tak tahu lah, macam disk apa tu. Tu lah rupa-rupanya doktor yang kita tunggu daripada tadi. Haa, yelah tu. Jom. Jom. Jom lah. Papa nak dengar cerita pakcik pula lah. Pakcik pun dah cerita. Tak apa lah pakcik. Terima kasih pakcik. Haa, tak apa. Ini main-main. TV main lah. Terima kasih. Bye. Elok best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk the guy, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find yourself. Standing in the Hall of Fame, yeah. And the world.
can run the mile. You can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you could get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. And you're never gonna know if you never even try. Do it for your country, do it for your name. Cause there's gonna be a day when you're dah siap untuk exam belum? Ya, apa benda? Exam? Exam apa? Exam dah. Exam? Belum lah. Apa persiapan untuk exam selain pada belajar? Yang belajar, mesti lah kena rapat dengan Tuhan. Kena semayang. Ya, pukul. Lepas tu, makan, jaga, breakfast. Oi, oi. Lepas tu, pukul. Lepas tu, kena berbaik dengan Tuhan dengan manusia yang lain lah. Buat marah-marah tak pukul, bang. Marah. Marah. Saya pun boleh makan tadi, bang. Tak ada penat, bang. Ayah. Ayah, Rio. Hai, kami is Alex. Walaupun kami jauh di mata, dekat di hati. Good luck. Baca buku sampai habis. Buat lagi, kan, insyaAllah. Don't give up. All the best. Jangan lupa habiskan semua buku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada Hepatobiliary Unit. Ada seseorang nak sampaikan amanat yang penting. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Amir Luqman. Saya ingin mengucapkan selamat menduduki peperiksaan dan selamat maju jaya kepada semua SS tak kira apa department dalam peperiksaan yang akan datang. All the best, bi taufiq wan najah. Moga kejayaan milik kita semua. Hi, saya Farah Azhar. Nak ucapkan all the best untuk exam SEM kali ini. Do your best and have a nice day. Bye. It's all the best. Hey, hi. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada OB Ace ucapkan selamat pula kepada semua atas kesan yang akan datang. InsyaAllah. Hoi ting. Hi guys, good luck for exam. Good luck for the exam. Hey guys, apa persiapan korang untuk exam kali ni? Main game. Kita release stress. Lepas bila semua stress dah tak ada, kita study betul-betul. Banyakkan buat soalan lah. Lepas tu bila nak exam ni, kita bincang-bincang dengan kawan-kawan. Study dulu tu penting kan? Ada apa-apa ucapan lah untuk yang bakal ambil exam nanti? Taufik buat najah, Taufik ujian. Good luck, all the best. I wish I